السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه حتى اتاه اليقين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعه wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah pertamanya marilah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan keizinan kepada kita untuk kita mengadakan majlis ilmu pada malam ini. Dan sebelum kita memulakan kuliah kita, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, agar kita menjadikan tiap-tiap hari kita ada waktu untuk kita peruntukkan untuk uh, kita jadikan tiap-tiap uh, hari hendaklah ada masa dan waktu yang kita peruntukkan untuk tuntut ilmu Allah subhanahu wa taala, kerana wasilah untuk mendapatkan ilmu pada zaman ini sangatlah mudah. Tuan-tuan tidak perlu banyak menghabiskan masa, tidak perlu banyak menghabiskan tenaga, tidak terlalu banyak menghabiskan harta untuk mendapatkan ilmu. Kalau kita lihat kepada buku-buku yang kita baca, termasuk tajuk yang kita akan bincangkan pada malam ini, tentang pemeliharaan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan bagaimana orang-orang dahulu mereka bersusah payah menuntut ilmu kita akan ha, tahu bahawa kita berada kita sebenarnya berada di atas nikmat yang sangat besar yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita kalau kita peruntukkan masa dan usaha sedikit tidak perlu banyak kita usaha sedikit dari hari ke hari untuk tuntut ilmu sudah pasti kita akan mengetahui banyak perkara yang mungkin tidak mampu dicapai oleh orang-orang orang-orang dahulu dari segi sumbernya kerana faktor mudahnya mudahnya capaian untuk mendapatkan maklumat pada zaman zaman sekarang dan jadi perkara yang sangat menyedihkan kebanyakan majlis-majlis ilmu ditinggalkan atau tidak ramai yang memakmurkannya. Hmm? Namun ketika berlaku sebarang perkara, sebarang isu, semua orang ingin menyatakan pandangannya. Ketika majlis ilmu diadakan, ketika daurah-daurah diadakan, ketika adanya majlis-majlis yang membincangkan tentang sesuatu topik dengan mendalam dan dengan mendasar, ramai yang tidak suka hadir dan ramai tidak suka untuk uh, menghabiskan tenaga, tenaga mereka dalam menuntut ilmu namun ketika berlaku isu-isu uh, kita dapati bahawa semua ingin berbincang semua ingin memberikan komen semua ingin berbicara tentang suatu perkara menyebabkan kadang-kadang uh, orang awam yang tidak dapat membezakan antara orang yang berilmu dengan tidak Akhirnya mereka terperangkap dengan sebahagian pandangan-pandangan yang tersilap Kerana mereka sebenarnya ilmu yang mereka dapati bukan daripada hasil mereka duduk dan hadir dalam majlis ilmu. ilmu Ilmu yang mereka dapati adalah ilmu yang segera mereka cari dalam mana-mana carian uh, internet secara segera tanpa kajian yang lebih uh, lama dan mendalam Dan perkara ini kadang-kadang memberikan impak yang besar kepada uh, dunia ilmu jadi insyaAllah kita masuk pada tajuk kita. Tajuk kita pada malam ini ialah tajuk Al-Inayatu bihifzi sunnati Al-Inayatu bihifzi sunnati wa tada wa tada Al-Inayatu bihifzi sunnati wa tada rusihah Usaha-usaha menjaga sunnah Nabi SAW dan mempelajarinya. Okey. Setelah Syekh Hafizahullah, iaitu Syekh Dr. Omar bin Nusrah Al-Husaini membincangkan tentang rehlah menuntut ilmu yang dilakukan oleh ulama salaf dalam mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan manhaj mereka dalam mengadakan rehlah tersebut. Syekh berpindah kepada tajuk yang baru iaitu berkaitan dengan penjagaan dan pemeliharaan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguh kata Syekh Tamhid muka surat 167. Muka surat 167. Tamhid. Inna Allah ta inna Allah taala qad atamma lana dinahu wa hafizahu wa min hifzid dini hifzil masadirihi waagzam waagzam mazadirhi alkitab wa sunnah. Kata Syekh sesungguhnya Allah subhanahu wa taala telah sempurnakan agama Islam untuk kita. Ini nikmat yang paling besar. Allah subhanahu wa taala jadikan agama ini agama yang sempurna dalam segala aspek. sama ada dalam bab akidah ataupun bab ibadah ataupun dalam bab muamalan dan umat Islam bertuah dalam membincangkan tentang agama mereka semakin mereka mengenal agama mereka mereka akan semakin sayang dan mereka semakin yakin dan mereka tidak merasa gerun ataupun takut berdepan dengan mana-mana pihak sekalipun sekiranya apa yang dibincangkan itu benar-benar datang daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam tidak pernah merasa malu solat di tepi jalan. Orang Islam tak pernah malu solat di di mana-mana airport. Umat Islam solat di atas bukit. Mereka solat di kapal dan di mana sekalipun mereka salat kerana mereka tahu bahawa salat mereka ini Satu perbuatan hai'ah yang sangat sempurna Bacaan yang dibaca dalam salat Apa boleh ditanyakan kepada mereka Mereka akan dengan bangga menceritakan tentang isi kandungan maknanya Dan apa yang mereka niatkan ketika salat Kalau mereka ditanyakan mereka akan terangkan dengan Dengan jelas dan dengan izah dengan bangga Kerana memang agama Islam agama sempurna sama ada dalam bab akidah Ataupun dalam ibadah Ketika beribadah pada Allah dalam semua bab Ketika ada orang yang ingin bertanya tentang zakat Kita akan terangkan tentang hukum zakat Daripada awal hingga akhir babnya Ketika ditanyakan tentang sarakah Sehingga ditanyakan tentang jihad Umat Islam tidak takut untuk Membincangkannya atau menerangkannya kepada Sesiapa sekalipun Kerana memang agama ini sempurna Berbeza daripada keadaan umat-umat yang mengandungi agama lain. Apabila kita ada sahaja isu-isu yang dikatakan sensitif, walaupun isu tersebut merupakan hanya memang walaupun isu tersebut ataupun masalah tersebut memang wujud dalam setengah agama. Agama Islam tidak ada satu pun daripada ajaran Islam yang ada di kalangan umat Islam merasa takut untuk Berbicara dan berbincang tentangnya. Sekiranya adanya cara yang zahir dilihat seolah-olah adanya kekurangan yang berlaku di kalangan umat Islam, didapati bahawa itu kelemahan secara individu bukan kelemahan agamanya. Agama Islam agamanya sempurna. Bab akidah sempurna, maka tidak perlu kepada sebarang akidah yang lain. Bab ibadah sempurna maka tidak perlu sebarang penambahan atau pengurangan atau tidak perlu diimport mana-mana amalan daripada agama lain ataupun kepercayaan lain ataupun mana-mana adat. Dalam bab muamalat panduannya sempurna. Ini nikmat yang paling besar yang Allah Subhanahu taala kurniakan kepada umat Islam iaitu dengan menyempurnakan agama ini. Kejahilan manusialah yang menyebabkan sebahagian daripada manusia merasakan bahawa adanya kekurangan dalam ajaran Islam atau adanya kejahilan mereka lah yang menyebabkan mereka merasakan bahawa ada panduan lain yang perlu mereka ambil dalam menyuluh kehidupan mereka. Kerana jahil lah ada orang Islam yang memandang ekonomi mesti diikut dengan cara-cara yang uh, tidak mengikuti syariat. Ada orang merasakan bahawa dia tidak boleh jadi kaya kalau dia terikat dengan hukum Islam. Ada orang yang merasakan bahawa dia tidak boleh menjadi seorang pemimpin kalau dia jujur dengan mengikut ajaran Islam. Ada orang merasakan bahawa dia tidak akan boleh jadi maju sekiranya ikut kepada Islam. Ini suatu kejahilan. Ini suatu kejahilan kerana apabila mereka jahil terhadap agama Allah Subhanahu Wa Taala, mereka akan mencari panduan yang lain. Sebab itulah bagi orang-orang yang mengetahui hakikat sebenar dan pengetahuan ini tidak datang begitu sahaja. Ia perlu kepada perlu pada usaha mencari ilmu dan mengetahui kebenaran yang benar-benar wujud dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kata Syekh, Inna Allah Taala Qad Atam Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah sempurnakan bagi kita agamanya, iaitu agama Islam, agama yang cukup-cukup sempurna. Dan kata Syekh wa dan agama sempurna ini Allah peliharanya bukan sekadar ianya sempurna pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ianya akan sempurna sehingga ke akhir zaman agama Islam sempurna pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Allah Subhanahu taala wafatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu telah sempurnakan agama ini al yauma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al agama telah sempurna sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam wafatkan dan agama yang sempurna itulah akan kekal sempurna sehingga akhir zaman yang tidak sempurnanya adalah pengamalnya yang mungkin ada kekurangan dalam kesempurnaan itu bukan pada ajaran Islam kekurangan itu mungkin wujud kepada umatnya di kalangan umat Islam ada yang kerana ada di, uh, umat Islam yang meninggalkan ajaran-ajaran yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kaedah yang umum sekiranya ada orang yang melihat ada kekurangan dalam Islam, sudah pasti kalau kekurangan itu sabit, ianya wujud pada orang Islam bukan wujud pada ajaran Islam. Hmm kerana tidak mungkin tidak mungkin agama Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah turunkan yang Allah nisbahkan kepada dirinya mengandungi kekurangan. Waktu kita diwajibkan untuk mengikut agama Islam secara total dalam semua aspek. Tidak ada aspek yang ditolak. Tidak ada satu aspek yang tidak sesuai dengan zaman ataupun suatu tempat. Allah berfirman, Ya ayuhal ladhina amanu udhulu fisil mikafah. ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين وهي orang-orang yang beriman masuklah kalian dalam agama Islam secara keseluruhannya secara keseluruhannya kerana agama Islam keseluruhannya sempurna tidak sama seperti sebahagian daripada agama yang lain yang mereka hanya fokuskan pada aspek-aspek tertentu. Kita lihat sebahagian daripada agama apabila mereka berbincang tentang agama mereka mereka akan katakan kepada pengikut mereka fokuskan dan hanya amalkan kepada akhlak-akhlak tertentu dan jangan sibuk untuk ha, mengamalkan yang lain kerana itu khas untuk golongan tertentu atau ianya cara tertentu tidak akan difahami oleh golongan tertentu dalam Islam tidak wujud Islam semua orang yang beriman Allah perintahkan untuk masuk Islam secara sempurna maka tidak wujudlah golongan yang ha, dikatakan sebagai mereka tidak perlu mengikut pada ikut pada syariat. Tidak wujud ada orang yang mempunyai amalan-amalan yang tidak dimiliki oleh orang yang lain. Kalau benar mereka memiliki sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka perlu mengajarkan kepada orang lain. Kalau apa yang diamalkan secara rahsia dan tidak ada sumbernya, sudah pasti ianya bukan daripada kesempurnaan kerana semua selain Islam adalah tidak sempurna. Maka Allah kata ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah dalam agama Islam secara keseluruhannya. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan. Dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Tatkala ada orang yang cuba menolak sebahagian daripada ajaran Islam atau menolak sebahagian daripada cara pemahaman dalam Islam dengan cara menolak fahaman umat-umat yang terdahulu yang telah diiktiraf kebenaran mereka ketahuilah itu adalah langkah-langkah syaitan kerana syaitan tak akan ajak orang murtad begitu sahaja syaitan tak akan mampu mengajak manusia melakukan syirik begitu sahaja pasti syaitan ada langkah dan strateginya caranya adalah dengan mencabut sebahagian daripada pengamalan umat Islam terhadap agamanya atau mencabut sebahagian daripada keterikatan fahaman agama umat Islam daripada sumbernya. Sebab tu Allah kata wala tattabi'u khutuwati syaitan dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Setelah Allah Subhanahu taala berfirman ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah wahai orang-orang beriman masuklah dalam agama ini secara sempurna. Jadi kesempurnaan ini hendaklah dilihat. Hendaklah dilihat dan diperhatikan dan kita ketahui bahawa kesempurnaan agama Islam itu tidak lain tidak bukan bermula daripada kesempurnaan sumbernya kerana ianya datang daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ah, kata cerah lagi wa min hifziddini hifzimasadirih dan antara bentuk Allah Subhanahu wa taala memelihara dan menjaga agama ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala menjaga sumber-sumbernya. Dan ini suatu perkara ciri-ciri khusus yang ada pada umat ini dan agama ini. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala selain berawal sempurnakan agama, Allah jamin dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan satu kafalah, satu jaminan untuk memelihara agama ini sampai ke akhir zaman. Di mana-mana sekalipun, di zaman mana sekalipun, bila-bila masa sekalipun, kalau mereka kembali kepada al-Quran dan sunnah mereka tidak akan sesat. Dan al-Quran dan sunnah itu dipelihara sampai hari kiamat. Kesesat kesesatan hanya wujud apabila mereka meninggalkan al-Quran dan sunnah. Apabila mereka meninggalkan sumbernya. Dan sumber ini akan terpelihara dan sumber ini merupakan sumber yang maksum sampailah sampailah dunia ini Allah Subhanahuwataala hancurkan. Mentukat kata Syekh, pihak ini pihak sumber -sumber sumber -sumber ini pihak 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 ini sumber ini pihak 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 ini ini adalah Al-Kitab wa-Sunnah Quran dan Sunnah Merupakan sumber asli Dalam agama ini Dan Sumber yang ketiga ialah Ijma' Syekh tidak sebutkan di sini Kerana Ijma' Segala Ijma' itu Segala Ijma' Yang dilakukan oleh Umat Islam Sudah pasti terbina di atas Al-Quran dan Sunnah Okey. Syekh kata Wa min hafziddin hizzi masadirih dan antara bentuk pemeliharaan agama ialah dengan memelihara sumber-sumbernya jadi ada banyak sebab ada banyak jalan dan cara Allah Subhanahu Wa Taala pelihara agama ini Allah pelihara agama ini dengan memerintahkan supaya diamalkan ajaran-ajaran Islam antara bentuk pemeliharaannya ialah agama Islam tetap diamalkan di mana-mana sekalipun dalam keadaan apa sekalipun Sehingga tidak ada waktu yang umat Islam mati dan tidak adanya Tidak ada waktu sekalipun yang ada amalan aman Islam mati tidak diamalkan Salat diamalkan pada tiap-tiap ketika Sebab itulah antara hikmah peredaran waktu Walaupun kita hanya diwajibkan salat lima waktu Namun di dunia ini manusia akan sentiasa salat Kerana peredaran masa, peredaran matahari Waktu subuh kita solat, selesai, selepas kita ada kawasan yang baru solat dan akan berterusan begitulah sepanjang 24 jam. Tidak ada masa yang kosong daripada pengamalan Islam. Amalan Islam akan tetap diamalkan dan Allah syariatkan amalan-amalan ini dalam bentuk sama ada amalan fardu ataupun sunat, yang yang fardu sama ada fardu ain ataupun kifayah sehingga didapati bahawa segala ajaran Islam sentiasa diamalkan itu antara bentuk penjagaan. Selain daripada itu Allah juga mensyariatkan jihad. Sama ada jihad itu bentuk jihad difak, mempertahankan diri atau difa uh, dalam jihad jihad hujum, uh, dalam jihad menyerang musuh-musuh Islam yang yang uh, merancang untuk meruntuhkan agama Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu juga menjaga agama ini dengan mensyariat mensyari, dakwah. Agama ini tidak terhad untuk diamalkan oleh orang-orang tertentu. Semua orang yang alim wajib menyampaikan ilmunya. Semua orang yang tahu mengamalkan ajaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala wajib mengajarkan kepada orang lain. Islam juga menjaga agama ini dengan mewajibkan manusia berhukum dengannya. Dan kesempurnaan hukum dalam Islam itu dilihat dalam segala aspek kehidupan. Dan juga Islam mewajibkan Allah pelihara agama ini dengan mewajibkan dilakukan penolakan terhadap kesesatan-kesesatan yang wujud umat Islam tidak boleh biarkan sebarang kesesatan yang wujud kerana itu antara bentuk cara pemeliharaan agama ini begitu juga dengan pensyariatan amar ma'ruf wa ha? nahy anil munkar dan banyak sebab yang lain cuma semua ini sama ada kita berbincang tentang amalan Islam tentang ilmu Islam atau jihad dalam Islam atau dakwah dalam Islam Amar dan nahi mungkar atau berhukum dengan hukum Islam ataupun menolak golongan-golongan yang sesat ataupun menolak syubhat-syubhat yang dibawa oleh orang-orang bukan Islam semua ini terkandung dalam sumbernya. Semua ini diketahui melalui sumbernya iaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua perkara yang ada dalam agama ini dalam dalam uh, ajaran Islam terdapat dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sama ada secara langsung atau melalui ha, melalui dalil-dalil yang diketahui oleh ulama dalam pelbagai jenis ilmu dan bidang. Betul kata Syekh, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah sempurnakan agama ini dengan sesempurna dengan sesempurnanya dan Allah memelihara kesempurnaan, kesempurnaan tersebut sehingga ke akhir zaman dan antara bentuk pemeliharaan Allah Subhanahu Wa Taala dan penjagaannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala memelihara sumber agama ini daripada diselewengkan dan sumber yang paling agung dalam agama ini adalah Alkitab wa Sunnah. Wa min al adillati ala hifdzil sunnah dan antara dalil-dalil bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah أولاً أنها من الذكر الذي تكفل الله بحفظه في قوله تعالى إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذكر وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ دليل pertama سسنگوهnya السنة itu adalah sebahagian daripada adhikir yang telah Allah subhanahu wa ta'ala berikan jaminan untuk memeliharanya Dalam firman Allah Subhanahu wa taala, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami telah turunkan kepada kamu az-zikra dan sesungguhnya kami akan memeliharanya. Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kami telah turunkan kepada kamu az-zikra. Az-zikr dan sesungguhnya kami pasti akan memeliharanya. Persoalannya, apakah mana azikir? Az adalah syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Segala yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan sebagai petunjuk dan peringatan kepada manusia dinamakan sebagai azikru. Kerana dalam Al Quran disebutkan kalimah azikir lebih daripada 50 kali. Tiap-tiap tempat itu merujuk kepada ajaran Allah subhanahu wa ta'ala Dan ianya tidak terhad sahaja kepada Al-Quranul al Karim Sudah pasti Al-Quran itu adalah sumber utamanya Namun ianya bukan hanya terhad kepada Al-Quranul al Karim Jadi bila Allah sebut Inna Nahnu نَزَّلْنَا ذِكْرًا Dan sesungguhnya kami turunkan zikra Iaitu kami turunkan ajaran Islam Kami turunkan agama Islam secara keseluruhannya Hmm. Az-zikra juga sebahagian daripada orang mereka berhujah mereka mengatakan bahawa az-zikra dalam ayat ini adalah al-Quranul Al Karim bukan agama Islam secara keseluruhan hmm. kita katakan bahawa jawapan yang paling tepat setelah dirujuk kepada segala sumber-sumber dan juga dalam pelbagai ilmu az itu merangkumi agama Islam secara keseluruhan itu jawapan yang pertama hmm. Sekiranya ada orang masih berkeras kerana ingin berdebat Mereka mengatakan bahawa azikrah az di sini hanyalah Al-Quranul Karim Kerana memang warid dalam setengah daripada ayat Yang menunjukkan bahawa azikrah az itu adalah Al-Quranul Karim Kita kata, kalaulah itu yang anda kalau, Kalaulah anda ingin berdegil mengatakan bahawa ayat ini hanyalah azikrah az Iaitu azikrah az hanyalah Al-Quranul Karim dengan makna Allah Subhanahu Wa Taala hanya memelihara Al-Quran, manakala selain daripada Al-Quran Allah tak pelihara. Kita katakan bahawa apabila Allah sebut Allah pelihara Al-Quran, maka pemeliharaan itu merangkumi pemeliharaan lafaz dan makna. Pemeliharaan dan penjagaan lafaz dan makna. Al-Quran tidak dipelihara hanya dengan lafaznya sahaja. Al-Quran dipelihara lafaznya dan maknanya dan isi kandungan maknanya dan kandungan Al-Quran itu dan maknanya difahami melalui sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka dengan pemilihan Al-Quran itu maka wajiblah Allah Subhanahu Wataala maka dengan pemilihan Al-Quran itu secara sendirinya Allah Subhanahu Wataala akan memelihara sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Betul kalau dia, kalau dia orang tanyakan apakah dalil lembaga Al-Quran yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wataala pelihara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalilnya adalah dalil yang sama yang Allah Subhanahu turunkan menerangkan tentang bahawa Allah Subhanahu taala akan pelihara Al-Quranul Al Karim. Kerana kedua-duanya dipanggil dengan azzikir, dengan azikru. Dengan nama sama ada Al-Quran atau sunnah dikenali dengan dengan uh, uh, nama azikru. Dan sekiranya itu ingin dikatakan hanya fokus khusus pada Al-Quran maka as-sunnah tetap terpelihara dengan faham dengan dengan hujah tersebut kalau kita ingin uh, um, ingin bertanazul atau sekadar untuk mengikuti pandangan mereka untuk berdebat ha uh, untuk uh, melazimkan mereka kalau mereka kata bahawa al-Quran Al zikru di sini hanya al-Quranul Al Karim mengikut setengah kaul dan sunnah tak termasuk Kita katakan bahawa walaupun kalau maknanya dimaknakan dengan al-Quran sekalipun tetap ayat ini menjadi dalil kepada sunnah itu terpelihara kerana makna al-Quran itu terkandung dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kata Syekh wa mimma yathbutu kaw, wa mimma yathbutu kaun as-sunnati min az-zikri antara bukti-bukti yang mensabitkan bahawa as-sunnah itu sebahagian daripada az-zikri, sebahagian daripada mana az-zikri yang terkandung dalam ayat ini adalah ما ورد من نصوص دالة على أنها وحي، كقوله تعالى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Antara bukti yang menunjukkan bahawa sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga dikenali sebagai azikru dan sunnah Nabi juga terpelihara dengan pemeliharaan azikru yang dimaknakan dengan Al-Quranul Al Karim adalah semua dalil-dalil Al-Quran yang menunjukkan bahawa Nabi SAW kata-kata Nabi dan sunnah Nabi adalah wahyu. Seperti ayat wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan Muhammad itu tidak ber bercakap dengan hawa nafsunya. Semuanya merupakan wahyu yang diwahyukan kepadanya. Tidak ada yang diucapkan kecuali wahyu. Kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, diam dan geraknya Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya adalah wahyu. Dan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab agama ia adalah maksum. Dalam bab agama, dalam bab menyampaikan agama adalah maksum, dalam bab menerangkan makna al-Quran adalah maksum, artinya takkan Nabi tersalah dalam menerangkan isi kandungan al-Quran al-Karim. Nabi takkan tersalah dalam menerangkan hukum Islam. Nabi takkan tersalah dalam bab menerangkan akidah Islam. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika bercakap tentang agama, apa yang Nabi perkatakan itu merupakan wahyu. Hanya ulama khilafkan dalam bab urusan-urusan dunia. Hmm? Dalam bab urusan-urusan kemanusiaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah Nabi maksum atau tidak? Wallahu alam dibincangkan oleh ulama, namun rajahnya yang maksum ialah penyampaian Nabi dalam agama Manakala dalam bab yang lain Allah jadikan Nabi manusia yang paling sempurna Namun kesempurnaan tersebut masih lagi terdapat pada sebahagian daripada kesilapan sebagai manusiawi Namun kesilapan tersebut tidak ditinggalkan atau tidak dibiarkan oleh Allah SWT Kadang-kadang Nabi SAW tersilap, tersalah Nabi SAW bermasa muka ketika ada seorang lelaki datang bertanya dalam keadaan Nabi tidak bersedia Nabi SAW pernah tersilap kerana sebagai manusia Nabi pernah tersalah rakaat. Kadang-kadang Nabi SAW pernah tersalah dalam bertindak dengan mengharamkan uh, sebahagian makanan untuk dirinya. Kesilapan-kesilapan ini bukanlah kesilapan dalam bab penyembahan agama. Kalau kesilapan ini berkaitan dengan agama, pasti Allah akan turunkan uh, ada hikmah di sebaliknya. Kesilapan itu memang Allah SWT, SWT, SWT takdirkan untuk berlaku kerana Allah ingin menyampaikan wahyu yang lain untuk menerangkan hukum uh, dan uh, ketetapan Bismillah Kita balik semula Minta maaf, mohon maaf di atas uh, Masalah gangguan Talian Kita terputus tadi okay, Kita kembali pada uh, Tajuk perbincangan kita Iaitu berkaitan dengan pemilih, Penjagaan dan Pemeliharaan sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam dan kita sebutkan bahawa apa yang Syek, kita dah sebutkan tadi kita baca apa yang saya sebutkan Saya mengatakan bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah sempurnakan agama ini dan Allah memelihara kesempurnaan tersebut sehingga ke hari akhirat dan antara bentuk kesempurnaan ada antara bentuk penjagaan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap agama ini adalah Allah memelihara sumber-sumbernya itu sumber pengambilan ilmunya dan sumber pengambilan ilmu dan agama Islam yang terbesar adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Dan kita dah bincangkan tadi ha, tentang dalil-dalil antara dalil-dalil berkaitan dengan bagaimana Allah dari dalil bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memelihara Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ayat yang tidak asing lagi ayat yang kita bacakan tadi Inna nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Okey kata Syekh antara uh, bukti yang menunjukkan bahawa as-sunnah adalah sebahagian daripada az-zikru dalam yang as-sunnah adalah sebahagian daripada az-zikru iaitu az-zikri yang tercatat atau disebutkan dalam ayat ini iaitu az-zikru yang akan dipelihara oleh Allah Subhanahu taala adalah semua ayat Quran yang menerangkan bahawa kalam rasul dan perbuatan rasul adalah wahyu Antaranya ialah ayat wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuhu. sampai sini kita akan bincangkan tadi sebelum uh, uh, line terputus. Okey. Kata Syekh walau qil. Kalau ada orang katakan, Artinya ada dakwaan yang mengatakan bahawa inna zikra wal qur'anu khassah. Sesungguhnya yang yang sesungguhnya yang dimaksudkan dengan az hanya al-Quran secara khusus. Syekh jawab Syekh kata fa innal hifz at-tam li kitabillah yashmal hifz hurufihi wa ma'anihi. Wa ma'lum an Allah tabaarak wa ta'ala qad awkala muhimmatan tabyin adh-dhikra ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Syekh kalau ada orang berhujah dengan mengatakan bahawa az-zikra dalam ayat ini itu ayat inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun kalau ada orang berhujah mengatakan bahawa az-zikra dalam ayat ini hanya khas untuk al-qur'anul karim maka katakan pada mereka sesungguhnya sesengguh, pemeliharaan yang sempurna terhadap kitabullah itu mengandungi pemeliharaan terhadap terhadap huruf-hurufnya dan makna-maknanya. Huruf-hurufnya ialah perkataan-perkataan yang terkandung dalam Al-Quranul Al Karim. Tidak akan ada satu ayat pun yang hilang daripada Al-Quranul Al Karim. Takkan ada satu huruf sekalipun yang hilang daripada Al-Quranul Al Karim. Allah akan pelihara sampai ke akhir zaman. Dan Allah juga akan memelihara isi kandungan makna ayat-ayat ini tidak akan ada orang yang mampu menyelewengkan isi kandungan Al-Quranul Al Karim kecuali Allah Subhanahu Wa akan menzahirkan penyelewengan tersebut dan diketahui oleh umat Islam. Seperti mana tidak ada orang yang mampu mengubah baris Al-Quranul Al Karim atau mengubah perkataan-perkataan Al-Quranul Al Karim akan ada umat Islam yang bangun menerangkan tentang penyelewengan tersebut. Jadi sama ada penyelewengan dalam bentuk huruf-hurufnya atau lafaz-lafaznya tidak berlaku atau tidak mampu bertahan akan dibongkarkan begitu juga penyalahwengan dalam pemahaman al-Quranul Al Karim akan dibongkarkan A akan ada di kalangan umat ini manusia-manusia yang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala yang menerangkan tentang kebenaran yang terkandung dalam agama Allah Subhanahu wa taala dan mereka tidak akan membiarkan kesesatan itu berlarutan dan berlaku dan kata Syekh dan telah diketahui wa ma'lumun iaitu telah diketahui anna Allah tabaraka wa ta'ala sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala sesungguhnya Allah tabaraka wa ta'ala qad awkala muhimmatan litabyin al-zikri ila an sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan tugas telah menyerahkan satu tugas untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam tabyin az-zikri untuk menerangkan makna isi kandungan al-Quranul Al Karim. Jadi kalau Allah pelihara al-Quran secara huruf dan maknanya maka maknanya itu diketahui melalui keterangan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman wa anzalna ilaihi wa anzalna zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim dan kami telah turunkan kepada kamu az-zikra iaitu kami turunkan kepada kamu al-Quranul Al Karim dan wahyu az-zikra pada wahyu namun kalau dikatakan al-Quran itu sekalipun kita boleh katakan az-zikra al al-Quran dan kami telah turunkan kepada kamu al-Quranul Al Karim litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim supaya kamu memberikan keterangan dan menerangkan kepada manusia tentang isi kandungan yang terkandung dalam apa yang diturunkan kepada mereka. Jadi kalau Allah pelihara Al-Quran dengan lafaz-lafaznya dan perkataan-perkataannya, sudah pasti juga Allah Subhanahu Taala akan memelihara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kerana tugas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah menerangkan isi kandungan Al-Quranul Al Karim itu sendiri tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam menerangkan isi kandungan Al-Quranul Al Karim. Suatu ketika Quran dipelihara, pada masa sama juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dipelihara. Ada orang yang bertanya, kalau begitu kenapa boleh wujud hadis yang lemah atau ada, bolehnya wujud orang yang memasukkan hadis? Ya, wujud orang yang memasukkan hadis sebagaimana wujud juga usaha untuk memasukkan Al-Quranul Al Karim. Namun usaha-usaha tersebut akan gagal dan diketahui oleh ahli-ahlinya. Usaha-usaha untuk menyedawinkan Al-Quran Al-Karim akan gagal apabila ada orang yang hafiz Al-Quran mendengarnya. Atau ahli-ahli Al-Quran Al-Karim. Juga usaha-usaha ingin memalsukan hadis Nabi SAW akan diketahui. Apabila dibaca dan sampai kepada ahli hadis. Dan Allah SWT dalam sejarah umat ini tidak berlaku. Tidak ada satu hadis pun yang berjaya ditipu atau berjaya direka kemudian tidak diketahui oleh mana-mana orang Islam atau tidak tidak dapat dikesan oleh ulama Allah telah jadikan ulama hadis sebagai ha, golongan manusia yang telah memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga didapati bila ha, ada sahaja orang menyampaikan suatu hadis yang tidak benar atau tidak hadis yang palsu sudah pasti ada umat Islam di kalangan di kalangan ulama-ulama umat Islam akan bangun akan bangun menyampaikan kebenaran dan membersihkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang kedua kata Syekh, qauluhu ta'ala firman Allah Subhanahu wa ta'ala يريدون ان يطفئوا نور الله Wayyaqaballahu illa ayyutim nuruhu walau karihal kafirun Allah berfirman sesungguhnya mereka ingin memadamkan nur Allah Subhanahu wa taala itu agama Allah Subhanahu wa taala dan petunjuknya bi afwahihim dengan mulut-mulut mereka wayyaqaballahu illa ayyutim nuruhu walau karihal kafirun dan Allah Subhanahu wa taala enggan menjadikan kehendak mereka itu terjadi. Malah Allah subhanahu wa ta'ala akan menyempurnakan nurnya. Iaitu menyempurnakan agamanya. Walau karihal kafirun. Walaupun orang-orang kafir itu mereka mereka marah dan tidak suka. Walaupun dibenci oleh orang-orang orang kafir. Allah terangkan dalam ayat ini. Allah terangkan bahawa Allah akan menyempurnakan nur Allah subhanahu wa ta'ala dan nurullah itu adalah wahyullah. wahyu Allah. Wahyu Allah Subhanahu taala dan wahyu Allah itu dinamakan sebagai wahyu Allah itu terdapat iaitu wahyu Allah adalah al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nurullah adalah petunjuk Allah atau syariat Allah Subhanahu taala. Syariat Allah itu pasti terkandung dalam al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan ayat ini merupakan dalil bahawa dalil dari Al-Quran yang menunjukkan bahawa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dipelihara kerana sunnah Nabi juga sebahagian daripada nurullah selain daripada Al-Quranul Al Karim. Suatu kata Syekh wa nurullah syar'uhu wa dinuhu alladhi irtadahu lil ibadi walladhi auhaynahu ila rasulih min al-Quran wa sunnah dan yang dikatakan nur Allah adalah syariat Allah Subhanahu wa taala dan agama Allah Subhanahu wa taala secara keseluruhannya yang Allah telah redha untuk dijadikan agama yang dipegang oleh hamba-hambanya atau dianuti oleh hamba-hambanya dan itulah agama yang diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada bentuk al-Quran ataupun sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalil ketiga iaitu dalil ketiga daripada dalil-dalil yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memelihara Al-Quranul Al Karim. Dan ketiga, kata Syekh, an Allah qad amaranana an nata'assa bi nabiyhi ta'assiyan mutlaqan fi jami'i af'alihi wa aqwalihi." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah perintahkan kepada kita untuk menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai suri tauladan yang mutlak Maksudnya secara keseluruhannya Dalam semua perbuatan-perbuatannya Dan dalam semua perkataan-perkataannya Seperti mana firman Allah subhanahu wa ta'ala Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullahi wal yawmal akhir Wa dhakarullaha kathira dan demi sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu suri tauladan yang terbaik bagi sesiapa yang mengharapkan Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan balasan Allah di hari akhirat dan bagi, dan dia iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang paling banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala kata syekh wala yumkin li baqiyatil ummati ba'da as-sahabati ay yata'assaw bihi sallallahu alaihi wasallam Iza lam tasilhum sunnat Iza lam tasilhum sunnatuhu Kata Syekh okay. Dan Tidak akan ada di kalangan umat ini Selepas daripada Sahabat Nabi SAW Yang mampu Mengikuti Sunnah Nabi SAW Atau mengikuti Apa yang dibawa oleh Nabi SAW Dan apabila wahyu apabila sunnah tidak sampai pada mereka. Ulang balik untuk kita mudah faham. Okey. Dalil ketiga dalil yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu taala akan pelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah firman Allah Subhanahu taala sesungguhnya Allah Subhanahu taala telah jadikan pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang terbaik bagi siapa yang mengharapkan Allah dan mengharapkan hari akhirat dan Rasulullah merupakan orang yang yang uh, sentiasa yang paling banyak mengingati Allah Subhanahu Wa Taala yang yang mengingati Allah dengan sebanyak-banyaknya. Ayat ini memerintahkan supaya umat Islam mengikuti sunnah Nabi, mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata jadi kata Syekh, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka jumpa dengan Nabi. Dan mereka mampu ikut Nabi SAW secara langsung. Manakala selepas kepada sahabat di kalangan tabi'in, tabi'at-tabi'in, tabiat tabi atba' sehingga pada zaman kita dan sehingga ke akhir zaman. Mereka juga diperintahkan untuk ikut Nabi SAW. Dan mereka takkan mampu ikut Nabi SAW kecuali dengan sampainya sunnah pada mereka. Iaitu kecuali dengan mengikuti sunnah Nabi SAW. Ya perintah Allah Subhanahu taala untuk manusia ikut pada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan perintah yang boleh diikuti kerana Allah Subhanahu taala pasti akan memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Allah telah perintahkan manusia secara keseluruhannya untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dan cara ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah dengan mengikut ajaran yang ditinggalkan yang dikenali sebagai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keempat. Kata Syekh, antara dalil yang menunjukkan yang menerangkan tentang bahawa Allah Subhanahu taala akan memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam umum bi'asatih sallallahu alaihi wasallam li ahli qarnihi wa liman ata ba'dahum ila ay yarithallahu al-ardha wa man 'alayha Antara dalil lain, dalil yang bentuk dalil yang keempat tentang pemeliharaan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini semua masih lagi bab tamhid, mukadimah. Kita belum masuk cerita lebih detail, tapi ini adalah dalil-dalil umum berkaitan dengan tajuk. Okey, antara bukti Allah Subhanahu memelihara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah pengetahuan umum iaitu perkara yang telah disepakati bahawa Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk seluruh manusia. Sama ada manusia yang hidup pada zamannya li ahli qarnihi waliman ata ba'dahum dan nabi juga diutuskan untuk manusia-manusia yang lahir selepas kewafatan nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga ke akhir zaman وانقطاع الرسل من بعده وختمهم به يلزم منه أن تحفظ أقواله وأفعاله كي يتعبد بذلك ولو لم يحفظ الله ولو لم يحفظ الله ولو لم يحفظ الله سنته نبيه لما قامت سنة ولو لم يحفظ الله سنة نبيه lama qamat al ummat al hujjah kata syekh nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk seluruh manusia sama ada manusia zamannya atau manusia yang datang selepasnya sehingga akhir sehingga ke hari kiamat dan rasulullah SAW, dan dengan terputusnya segala rasul-rasul selepas nabi sallallahu alaihi wasallam tidak ada lagi nabi dan rasul dan nabi menutup segala dan nabi menutup Segala putusan Rasul, maka dengan itu diketahui bahawa lazimlah atau sudah pastilah Allah Subhanahu Wa Taala akan memelihara kata-kata Nabi dan perbuatan-perbuatan Nabi. Allah Subhanahu Wa Taala akan memelihara kata-kata Nabi dan perbuatan-perbuatan Nabi, iaitu ilmu berkaitan dengannya, agar dapat manusia beribadah dengannya, iaitu beribadah dengan mengikutinya. Kalaulah Allah Subhanahu tidak pelihara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sudah pasti perkara itu tidak menjadi hujah ke atas umat selepasnya untuk mengikuti sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan makna lain, kalaulah Allah tak pelihara sunnah ini, maka boleh jadi alasan kepada umat Muhammad yang datang selepas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wafat untuk mereka tidak mengikuti agama Islam atau tidak mengikuti syariat Islam atas alasan mereka tidak kerana sunnah itu tidak terpelihara. Ha? Jadi kata kata Syekh Allah Subhanahu Wa Taala no, memerintahkan supaya kita ikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan perintah tersebut merupakan satu perintah yang akan ditanya di hari akhirat dan kita akan dipersoalkan tentang perintah tersebut maka cara Allah Subhanahu Wa Taala mendirikan hujah kepada umat manusia ialah dengan memelihara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau sunnah tidak dipelihara, sudah tentu perkara itu boleh menjadi alasan kepada orang-orang yang tidak mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk mengatakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala hari kiamat bahawa mereka tidak ha, tidak mengikuti sunnah kerana sunnah yang sebenar mereka sudah sebenar telah pun berubah. Qaul ha. al-Muallimi بركاتة الشيخ المعلمي الشيخ عبد الرحمن المعلمي صر عن اللماء بصار للمعلمين يمن بركاتة كل من علم ان محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم الانبياء كل من علم ان محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم الانبياء وان شريعته خاتمة الشريعة خاتمة الشرائع وأن شريعته خاتم خاتمة الشرائع وأن سعادة المعاش والمعاد والحياة الأبدية في اتباعه يعلم أن الناس أحوج إلى حفظ السنة منهم إلى الطعام والشراب كتشع عبد الرحمن المعلمي سمو أوران yang mengetahui bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup segala nabi-nabi dan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penutup segala syariat dan mengetahui bahawa kebahagiaan kehidupan manusia di dunia dan di akhirat dalam mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka pasti mengetahui bahawa manusia sangat berhajat kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada hajat mereka daripada makan dan minum. Lebih daripada hajat mereka kepada makanan dan minuman. Jadi manusia sangat perlukan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada keperluan mereka daripada makanan dan minuman. Lebih daripada keperluan mereka daripada makanan dan minuman. Maka Allah Subhanahu Wataala sudah pasti akan memelihara sunnah sunnah tersebut kerana sunnah ini lebih diperlukan oleh manusia berbanding dengan makan dan minum mereka sendiri. Ini adalah dalil-dalil umum sebagai mukadimah yang saya bawakan tentang tajuk penjagaan dan pemeliharaan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian saya berpindah kepada bahagian pertama dalam tajuk ini. Iaitu tajuk Asbab Hifz Sunnah Antara asbab-asbab Atau antara bentuk-bentuk Sebab asbab-asbab Punca-punca atau antara Asbab-asbab ha, Bagaimana sudah dipelihara Sampai ke akhir hayat Sampai ke akhir ke akhir zaman okay. Syekh di sini sebutkan ada Tiga asbab okay. Syekh kata antara sebab-sebab yang lain tadi kita tentang Allah Subhanahu Taala pasti akan pelihara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan pemeliharaan ini pasti dengan ada asbab-asbabnya bukan Allah Subhanahu Taala jadikan bahawa Allah Subhanahu Taala jadikan sunnah terpelihara tanpa ada asbab tidak ada asbab-asbabnya kerana Allah Subhanahu Taala telah menjadikan tiap-tiap sesuatu perkara itu ada asbabnya. Ya, apakah asbab? sampai zaman sekarang kita masih lagi mengenali sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai pada zaman sekarang dan sampai pada bila-bila umat Islam pasti dapat membezakan antara sunnah yang sahih dan tidak sahih dan umat Islam akan terus dapat mengenali agama yang sampai ke akhir zaman asbabnya apa asbab yang pertama kata syekh hasan nabiy hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ala hifziha wa tablighiha wa tahdhirihi min al-kadhib alayh sebab yang pertama ialah galakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya untuk menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam galakkan Nabi sendiri untuk umatnya menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zaman Nabi sahabat-sahabat Nabi menghafal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka hafaz kata-kata Nabi mereka hafaz dan ingat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan. Kemudian kata Syekh wa tablighiha. Dan Nabi juga galakkan bukan sekadar mereka hafal dan mereka amalkan, Nabi juga galakkan dan berikan dorongan untuk mereka sampaikan kepada orang lain. Wa wa min al-kadhib alaihi. Dan Nabi juga peringatkan dan memberikan ancaman terhadap orang-orang yang berdusta ke atas kata-katanya atau ke atas sunnah Nabi ke atas sunnah sunnahnya. Jadi sebab pertama kenapa sunnah Nabi terpelihara sampai akhir zaman sebab pertama ialah galakkan Nabi saw terhadap umat ini untuk menghafal hadis Nabi, untuk menyampaikan hadis Nabi dan ancaman Nabi saw terhadap orang yang ha, cuba menipu dan berdusta ke atas Rasulullah saw. قال صلى الله عليه وسلم رسول الله برسابد نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها فرب مبلغ أو آمن سامع ورب حامل فقه إلى من هو أفقه من أخرجه أبو داود نبي برسابد نظر الله امرأ Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan wajah yang bercahaya kepada manusia atau pada seorang lelaki. Sami'a maqalati fa wa'aha. Lelaki lelaki seorang lelaki yang mendengar kata-kataku kemudian dia menghafalnya. Nabi berkata semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan cahaya pada wajah seorang lelaki yang mendengar perkataanku maka dia menghafalnya. Nabi galakkan untuk dia hafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dengan mendoakan supaya wajahnya akan diberikan cahaya di hari akhirat. malah sebagian ulama mengatakan bahawa diberikan cahaya di dunia dan di akhirat pada wajah orang-orang yang menghafaz hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun sudah pastinya makna yang diijma'kan iaitu yang dipastikan adalah Nabi doakan untuk wajah mereka bercahaya di hari akhirat. Fa'addaha kama sami'aha. Kemudian dia menyampaikan kepada orang lain seperti mana dia dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata, semoga Allah Subhanahu taala berikan wajah yang bercahaya kepada seorang lelaki yang mendengar perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia menghafalnya, kemudian dia menyampaikannya kepada orang lain seperti mana yang didengar. Faruba, kenapa perlu sampaikan? mendengar, hafal dan sampaikan. Walaupun kadang-kadang sebahagian daripada orang yang muhafal tidak memahami dengan detail. Tidak memahami itu bukan tak faham hadis Nabi. Mereka faham sebab itulah mereka mampu muhafalnya. Tapi dari segi fiknya, pemahaman yang secara mendalam terhadap sunnah Nabi SAW, kadang-kadang orang yang hafal, mereka bacakan hadis Nabi, sampaikan hadis Nabi, namun dari segi pemahaman mendalam itu kadang-kadang ada orang lain yang lebih tahu daripada mereka. Betul tu Nabi, sepatutnya Nabi sambung Nabi kata, "Fa rubba muballighin aw amin sami'." Nabi kata sampaikan seperti apa yang kamu hafal. Semoga Allah Subhanahu taala berikan wajah yang bercahaya kepada seorang lelaki yang dengar perkataan dia mendengar perkataanku kemudian dia menghafalnya dan dia menyampaikan kepada orang lain. Kenapa? Kerana kata Nabi Farubba muballarin Kadang-kadang orang yang disampaikan Iaitu orang yang mendengar daripadanya Orang yang tak pernah jumpa Nabi Satu hadis Ataupun orang yang tak dengar langsung daripada Nabi SAW Nabi kata siapa dengar perkataanku Hafal dan sampaikan Muka dia akan Aku doakan untuk mukanya bercahaya Di hari akhirat okay. Kerana Berkemungkinan Farubba muballarin berkemungkinan orang yang kamu sampaikan berita tersebut iaitu berita yang orang-orang yang tak sempat dengar langsung daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam au amin sami' berkemungkinan orang yang dengar berita tersebut lebih memahami daripada orang yang dengar langsung daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab fiqh dalam sebab tu sebahagian daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebahagian daripada muhadisin menyampaikan hadis kepada hadis tersebut sampai kepada ahlinya. Hadis berkata kerana fiqah sampai kepada ahli fiqah, didapati bahawa ramai ulama' fiqah lebih memahami kadang-kadang lafaz-lafaz hadis yang diriwayatkan oleh sebahagian daripada ulama' hadis. Erti ulama' fiqah bukanlah menafikan bahawa ulama' hadis tidak faham. Berapa ramai ulama' dan sudah pasti ulama'-ulama' ahli fiqah itu daripada ulama'-ulama' hadis. Namun tidak semua orang yang menghafal hadis Nabi akan faham secara keseluruhan. Tidak. Ada yang faham dan ada sebahagian mereka, tugas mereka ialah menghafal hadis Nabi dan pelihara hadis Nabi sampaikan kepada orang lain. Dan ada orang yang datang kemudian yang mendengar hadis daripada sahabat yang menyampaikan atau daripada muhaddis hadis yang sampaikan. Kadang-kadang mereka ketika dengar hadis Nabi SAW, mereka lebih faham terhadap mereka lebih faham terhadap uh, perkataan Nabi daripada orang yang mendengar langsung daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Farubba hamil fiqhin ila man huwa afqah min. Nabi kata dan kadang-kadang ada orang membawa ilmu kepada seseorang, orang-orang yang membawa ilmu menyampaikan ilmu kepada orang yang lebih berilmu daripadanya. Sebab itu dalam bab ilmu perlu kita tunaikan haknya, sampaikan. Siapa-siapa sahaja yang menghafal hadis Nabi SAW Sampaikan Jangan takut untuk menyampaikan Dan atas dasar ini juga Kami Dan saya sendiri secara secara peribadi Merasakan bahawa Kita tahu bahawa di kalangan pendengar Di kalangan asatizah di luar sana Ramai orang-orang alim, orang-orang yang ketahui Namun tugas kita sekadar Menyampaikan apa yang kita tahu Kadang-kadang apa yang kita sampaikan tersebut Sampai ke telinga Orang yang lebih alim Keklinga orang yang lebih memahami daripada mesej tersebut daripada kita. Cuma, kadang-kadang, mereka tidak pernah jumpa hadis tertentu. Bila kita bacakan hadis, satu hadis, atau kita sebutkan satu sumber, bila sampai kepada mereka, mereka lebih faham. Dan mereka, kita hanyalah tugas kita kadang-kadang dalam menyampaikan ilmu, ialah menyampaikan sumber kepada mereka. Kemudian orang yang mendengar tadi mereka boleh rojok dan berkemungkinan mereka akan lebih faham dan kajian lebih mendalam boleh dilakukan. Dan ini adalah antara bentuk penyebaran ilmu. Kenapa sunnah sampai pada zaman kita? Kerana sahabat-sahabat Nabi mereka sangat mengambil penting. Mereka sangat berhati-hati dalam menghafal segala perkataan Nabi dan menghafal perbuatan Nabi. Kemudian mereka sampaikan kepada orang lain. Sama ada sebahagian daripadanya mereka faham secara detail atau sebahagian benda mereka yang mereka faham secara umum mereka tetap sampaikan kerana Nabi beritahu bahawa berkemungkinan orang yang tak sempat dengar langsung daripada mulut Nabi lebih faham terhadap perkataan-perkataan yang disampaikan oleh orang yang dengar daripada mulut Nabi secara secara langsung. Dan di sini tidak semestinya maksudnya orang tak pernah jumpa langsung ini bukan sahabat, tidak. Mana ada di kalangan sahabat yang hadir dalam majlis ilmu Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sahabat lain yang bekerja, mereka berganti. Jadi sampaikan galakkan Nabi itu sampaikan kepada orang lain yang tak sempat dengar langsung daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata ha? Huh? Sabda Nabi lagi, wa qala sallallahu alaihi wasallam li wafdi Abd, Abd uh, li wafdi Abdul Qais dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada rombongan Abdul Qais. kita dah cerita tentang uh, kita telah uh, telah bincangkan sebelum ini tentang rombongan Abdul Qais yang datang daripada Najat ha? sekumpulan pemuda-pemuda yang datang daripada negeri Najat datang menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ha? terutama hadis-hadis berkaitan dengan bab solat ya? Nabi berkata kepada mereka ini pemuda-pemuda yang datang tuntut ilmu di Madinah Nabi sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabawi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam lepaskan mereka dan Uh, benarkan mereka untuk kembali ke tanah air mereka nabi kata ihfazuhunna wa akhbir wa akhbiru man wara'akum nabi kata hafallah segala apa yang ku sampaikan ini berhadis hadis-hadisku dan sampaikan kepada orang-orang yang berada di sebalik kamu itu orang-orang yang berada di negeri kamu hafal dan sampaikanlah apa yang aku ajarkan kepada mereka ini galakan sebab itulah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai ke akhir zaman akan terus subur kerana akan ada manusia di kalangan umat ini yang terus-menerus menyebarkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada satu hadis yang lain dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu ma Nabi bersabda "Balli wa anni walau ayah sampaikan daripadaku walaupun satu ayat walaupun satu satu perkataan. Ini konsep sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada beberapa perkataan. Ada tiga perkataan. Nabi sebut balighu pertama. Yang kedua anni dan ketiga adalah walau ayah. Ada tiga lafaz. Nabi kata balighu anni walau ayah. Sampaikan. Ini perintah. Untuk kita sampaikan anni daripadaku. Perintah tadi namakan sebagai taklif. Anni daripada daripadaku adalah tashrif. Sampaikan daripadaku. Syaratnya ilmu yang ingin disampaikan pastikan ianya daripada Rasulullah SAW. Kita boleh sebarkan hadis. Tidak salah. Sampaikan apa yang kita tahu daripada hadis Nabi SAW. Daripada hadis. Namun pastikan hadis itu benar-benar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita dapat pastikan Nabi kata walau ayah, walaupun satu perkataan, walaupun satu perkataan apabila ia kita dapat pastikan bahawa memang perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka sampaikanlah. Hmm? Di sini ada tiga tiga perkara. Pertama perintah Baleru, perintah yang kedua kemuliaan perintah tersebut tergantung kepada apa sabit atau tidak dengan nabi sallallahu alaihi wasallam tasyrif billu anni walau ayah walaupun sepatah ini Allah rukhsah atau tarkhis atau tarkhis ataupun keringanan nabi tak wajibkan kita mesti hafal seribu hadis ataupun mesti hafal 300 hadis baru kita dapat uh, peluang untuk berdawah tidak nabi Kata siapa sahaja yang memiliki ilmu kepada aku Sampaikan walaupun sepatah Walaupun satu perkataan Syaratnya ilmu tersebut atau hadis tersebut Datang daripada Dipastikan ianya sabit daripada Nabi SAW Dan Nabi kata lagi Wahadithu an Bani Israel Dan Nabi sampaikan Berita-berita yang kamu terima daripada Bani Israel Iaitu sampaikan begitu saja. Hmm. Boleh diceritakan ha, Ada berita cerita-cerita Bani Israel Berkaitan dengan umat-umat terdahulu berkaitan dengan isi kandungan uh, ajaran agama-agama mereka berkaitan dengan kisah-kisah Nabi mereka Nabi benarkan untuk diceritakan namun ianya tidak di ha, tidak cerita tersebut ha, sudah pasti dah cerita-cerita yang tidak bertentangan Al-Quran tidak bertentangan dengan ajaran Islam dan cerita tersebut tidak diiyakan dan tidak dinafikan. Dia hanya sekadar diceritakan. Sebab tu Nabi kata hadithu iaitu ceritakan ceritakanlah berita-berita yang kamu dengar daripada Bani Bani Israel. Tapi Nabi bagi ancaman kat belakang. Nabi kata, "Wa man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Dan barang siapa yang berdusta ke atasku secara sengaja, maka dia telah siapkan tempatnya dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Antara Okey. Jadi hadis yang kedua Hadis yang kedua juga maknanya sama Nabi berfirman Man qala alaiya Ma lam akul Barang siapa yang bercakap Terhadapku Barang siapa yang bercakap Dan mereka suatu kata-kata ke atasku Ma lam akul Yang aku tidak pernah katakan Iaitu orang yang cipta satu hadis palsu Fal yatabawak mak'adahu minan nar maka siapkanlah tempatnya dalam api neraka. Wa man hafiza syai'an falyuhaddith bih dan barang siapa yang menghafal satu perkataan daripadaku hendaklah dia sampaikan. Riwayat Imam Ahmad dan Al-Hakim. Jadi sebab pertama penyebaran sunnah habis kekal sampai akhir zaman adalah galakan Nabi sendiri untuk menghafal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyampaikan kepada orang lain dan ancaman Nabi agar ke atas orang-orang yang berdosa ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab yang kedua, saya akan baca dengan uh, uh, cepat insyaAllah. allah Uh, ambil masa 5 minit. Sebab yang kedua, kenapa sunnah Nabi terpelihara pada sehingga pada zaman sekarang kata Syekh, "Wa min asbabi hifz sunnah ma jabara Allah 'alaihi al-qurun al-awwal min al-ummati min al-aql al-wafir wa zihn siyal Antara sebab utama kenapa sunnah masih kekal ialah Allah Subhanahu Wa Taala telah meletakkan, telah menjadikan manusia-manusia yang hidup pada kurun-kurun yang pertama di kalangan sahabat tabi'in dan tabi' tabi'in Allah berikan kepada mereka al-aqlul wafir, akal yang sangat luas, wazihnu siyal dan otak yang sangat cair, iaitu otak yang sangat bijak, kaum yang sangat cerdik, iaitu kaum Awal-awal di kalangan umat ini, di kalangan sahabat tabiin dan tabi' tabi'in, Allah berikan pada mereka akal yang luas. Mereka mudah untuk Allah uh, Allah mudahkan mereka untuk memahami agama Allah Subhanahu wa taala. Ibnu jauzi qaala Ibnu jauzi wa litakrimi hadhihi al-ummah asbaba hayyaha Allahu 'azza wa jalla wa akramaha biha minha وفور العقل وقوه الفهم وجوده الذهن Kata Ibn Jauzi Rahimahullah Dan Antara bentuk kemuliaan yang Allah subhanahu wa ta'ala muliakan umat ini Allah subhanahu wa ta'ala telah siapkan asbab-asbab kemuliaan tersebut Dengan menjadikan akal umat-umat terdahulu itu akal mereka luas Kefahaman mereka kuat Dan ha? Allah jadikan otak mereka adalah otak yang terbaik Kata Ibn Abdul Bar Wa kanu matbu'ina ala al-hizzi Umat-umat yang terdahulu Allah jadikan mereka secara tabiatnya Sangat kuat hafalan mereka Dan mereka adalah orang yang terbaik dalam perkara ini Kemudian beliau berkata Wa hadha amrun mashhurun annal araba Kada khusat bil-hizzi Wa kana ba'duhum yahfadu ash'ar ba'di yahfadu ash'ar ba'd fi sam'atin wahidah dan perkara ini adalah perkara yang masyhur yang terkenal bahawa orang Arab itu diberikan kekuatan hafazan mereka antara kisah yang diceritakan ataupun antara perkara yang terkenal di kalangan mereka mereka mampu menghafal syair-syair yang dibacakan oleh orang lain hanya dengan sekali dengan sekali dengar hanya kerana mereka dengar sekali mereka menghafalnya kisah banyak perkataan ini saya akan sentuh pada uh, insyaallah contohnya saya akan uh, bawakan pada mungkin pertemuan akan datang pada minggu minggu depan insyaallah sekiranya uh, di, diberikan keizinan oleh Allah Subhanahu wa kemudian yang ketiga untuk uh, faktor bahasa yang ketiga sebab antara sebab-sebab Allah jadikan sunnah Nabi terpelihara sampai ke hari ini dan sampai ke akhir zaman. Kata Syekh, istiqfaul Allah ta'ifa tan anil ahadith, wajibinun as-sahihi min al-saqimi wal-makburi min al-mardud. Allah subhanahu wa taala memilih satu kumpulan di kalangan umat ini yang sentiasa membersihkan sunnah Nabi saw, mempertahankannya mereka menerangkan dan mereka menerangkan hadis yang sahih kepada hadis yang lemah mereka menerangkan hadis yang makbul kepada hadis yang diterima dan hadis yang patut ditolak nabi bersabda yahmilu hadzal ilm yahmilu hadzal ilma min kulli khalafin aduluhu yanfauna anhu ta'wil al jahilin wa tahrif al ghalin wa intihal al mubtilin nabi bersabda ilmu ini iaitu ilmu hadis akan ditanggung diambil oleh satu generasi yang mereka ini sifat mereka adalah adil iaitu mereka bersifat dengan sifat adil mereka akan menafikan takwilan-takwilan -ta yang salah daripada golongan jahil dan mereka akan membersihkan penyelewengan yang dilakukan oleh golongan yang melampau dan begitu juga kesilapan-kesilapan yang digunakan oleh golongan mubtilin. Dan berterangkan bahawa di kalangan umat ini akan ada sekumpulan manusia yang Allah pilih sebagai manusia yang mempertahankan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan menolak sebarang penyelewengan yang berlaku dalam umat ini. Sebab itu kata Syekh, "Wahai ulai, hum ahlu hadis al-qaimun ala hifz sunnah." Golongan yang dimaksudkan adalah al hadith yang bangun mempertahankan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga sehingga akhir kecerdasan sebagai mereka mengadakan perjalanan yang jauh sebulan atau dua bulan semata-mata untuk mendapatkan satu hadis dan apabila mereka mendengar hadis tersebut mereka akan kembali ke negeri mereka dan mereka telah mem, mem, uh, memperjuangkan sunnah Nabi saw dengan mengorbankan diri mereka dan segala harta yang mereka sayangi dalam memelihara sunnah Nabi saw dan ini adalah uh, saya terjemahkan secara langsung tanpa membacakan teks bahasa Arabnya dan boleh rujuk pada surat 100 170 dan ini isi kandungan yang disebutkan oleh Syekh Hafizahullah berkaitan dengan uh, mukaddimah uh, tamhid tentang tajuk pemeliharaan sunnah nabi dan juga berkaitan dengan sebab-sebab bagaimana sunnah boleh terpelihara sampai ke zaman sekarang dan akan terus terpelihara sampai ke akhir akhir zaman insyaallah kita akan Uh, sambung balik perbincangan kita. Kita akan sambung balik perbincangan kita pada kelas akan datang, insya Allah. Uh, baik tuan-tuan, saya akan cek tengok sekiranya, tuan tuan ada soalan atau komen. tuan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan boleh uh, komen Sebab saya ada oleh kerana ada 3 video Saya terpaksa uh, Buka laptop ni sebentar Tengok uh, komen Kerana di sini oh, Topik kita Soalan Topik malam ni Topik pemeliharaan sunnah Penjagaan sunnah Nabi SAW Penjagaan sunnah Nabi SAW Dan pemeliharaannya Sehingga ke akhir zaman sunnah Nabi akan tetap terpelihara. Ini tajuk yang kita bincangkan pada hari ini. Ustaz, okey. Soalan yang disampaikan Ustaz, apakah daging kanguru boleh dimakan? Ya, daging kanguru antara daging-daging yang dihadalkan syarak. Daging kanguru dihadalkan oleh oleh syarak. Syaratnya ianya disembelih dengan cara Islam. Jadi kalau sekiranya isu berkaitan dengan daging kanguru benar-benar uh, daging itu daging kenguru, hendaklah dipastikan, hendak dipastikan bahawa uh, Daging tersebut Disembelih dengan cara yang Dimudahkan syarak Itu dari segi hukumnya Dari segi daging Genggul sendiri Daging yang dihalalkan syarak InsyaAllah Dan seterusnya Okey. Jadi komen Yang lain adalah komen-komen Terima -komen. kasih kepada saudara Butalha Yang berusaha keras uh, uh, Mengadakan menyampaikan ilmu secara uh, um,